number 2 for raya. So actually I ada buat look number 1 for raya, tapi I tak post lagi. So this is a look for number 2 with the same palette. So I pun suka palette ni. I rasa semua benda I boleh buat dengan palette ni. I boleh go to blue, I boleh go to green, and I ternampak macam we can go to purple also. So for you guys yang ada palette ni, you can use this or you can find other drugstore or kat Sephora yang warna lebih kurang dengan ni. I can suggest you nanti kat my social media IG story lah. Usually I share kat IG story, so you guys kena follow my IG story. No, you guys kena follow my IG Su_Samad. So everything I share there. And the next video, what the next video, or macam I nak short review dan I just share kat mana lah. I tak go to YouTube channel, so korang akan terlepas lah nanti kalau korang tak follow I kat IG. Okay, so follow me on my IG Su_Samad. Okay, so this is the look yang request I. Diorang kata diorang punya baju raya warna hijau. So I macam okay, I jarang go to, bukan jarang, I think this is the first time I go to green. But I like it, I like it. Mungkin sebab hijau dia tu bukan hijau neon pot, hijau terang lah macam tu kan. Sebab I punya kulit is long batang, bukan putih lah. So usually for me, for people yang berkulit putih, dia pakai warna eyeshadow apa-apa macam match lah. If dia pandai blend, pandai apa semua lah. Tapi for sama matang, some colour you cannot blend with your colour skin. Okay, faham tak? So tapi dengan palette ni, I rasa semua colour tiba-tiba match pula dengan I. So macam okay, I suka. Tapi macam if you don't like this lip colour, you can change to nude colour. Because of I sekarang macam I mencari my lipstick nude colour, I tak jumpa. So I just go to my red lipstick. I pun macam dah lama tak guna this red lipstick. What do you think about this look? Comment down below, okay? Kalau korang suka this video, comment down below warna apa yang korang suka. So I try to share my look number 1. Look number 1 is blue colour. So this is look number 2 is green colour. So hope you guys like it. Please watch the video until end. Comment down below, give a thumbs up for this video, and don't forget to subscribe me. Alright, let's watch the video until end. Alright, okay guys, hi guys. I dah prep my skin with my skincare, and don't forget your sunscreen. And then, oh yang ni I cakap I nak start with foundation kali ni. So I'm using my Laneige foundation. So I dah buat review about this Laneige cushion, BB cushion. So you guys kena cari kat ni lah, kat my YouTube channel. Okay, I akan letakkan link kat bawah ni, kat description bawah. And by the way, I nak cakap kalau you guys dengar any background yang pelik-pelik kat belakang ni, I will post my video one day before raya. So yeah, akan banyak sangat bunyi mercun kat belakang. So I hope orang kata penambah rasa lah dalam video ni, mood-mood raya tu. Okay, so yang ni I using teknik dab. So if you guys using cushion foundation, the technique is I think you need to do dab untuk build up the coverage. And by the way, this foundation, like what I said in my review, dia tak full coverage. So you need to layer by layer lah buat dia, layer by layer, bukan kuih lapis, okay. So untuk cover lah muka yang banyak sangat scars, open pores, okay, sampai tak boleh cakap dah. Ya, yeah, you guys akan nampak macam putih sebenarnya dalam video ni, tapi actually it's not. And this foundation little bit oxidize sikit je, okay.
Cuma okey je. Tak ada pun nampak macam gelap sangat. Ya, belah sebelah tak ada dan sebelah ada foundation. What you guys think? Okey. Lepas tu, kalau korang terbeli putih ke foundation tu, mungkin boleh cover kot pakai bronzer ataupun what you call it, shading lah. Kita shading. So, mungkin akan blend dengan kulit muka korang. Okay. Yang teknik-teknik tu, I akan ajar the next time lah. If I have time, I akan ajar teknik-teknik shading atau gunakan bronzer. Okay. Ya, yeah, you guys tengok tu betapa susahnya. Dia kena banyak tau dab kat cartridge and dab to your face. Banyak kali. Too much. Banyak kali. Struggle lah juga. Okay, untuk sampai tercampak. That's what I face lah when using this. Okay, I buat eyebrow using the same produk yang dah bertahun-tahun I guna, my cyber color pencil. I tak boleh move on lah dengan this product. Memang I suka. I rasa dia mudah dan dia senang untuk glide on my skin. I tak payah nak tekan sangat sampai sakit kening ke apa ke kan. Ada je produk yang kita kena tekan sikit ataupun kita kena gosok sikit kat belakang tangan kita bagi dia panas baru kita boleh glide on. Ni tak perlu. You tinggalkan dia lama-lama pun, bila you start using it balik pun tak ada masalah. Just dia susah sikit nak jagalah sebab dia cepat patah if you banyak kali jatuhkan dia. Tapi overall the best, sangat the best. You boleh beli kat Sasa produk ni. Okay, okay, I gunakan mascara untuk make my eyebrow naik semua. Naik semua, I tak tahu panggil apa. I suka bahagian depan dia tu, dia small lah. Macam saya cakap tu, dia kecil. So, semua bulu-bulu kita akan naik ke atas. I tak trim bulu kening I. So, agak berterabur lah bulu kening tu. So, I nak nampak dia natural semua tu. I'm using mascara. If you guys ada produk yang khas untuk eyebrow, untuk naikkan dia, atau eyebrow gel we call it, up to you. You guys boleh guna. Lagi bagus kot. Tapi I tak ada semua produk tu. So I gantikan dengan mascara. So I'm using this palette, the same palette kat look number 1. Okay. Actually the transition color same using number 1, number 2 step is guna number 10 and number 4 in the palette. The transition color samalah dalam look number 1. So the technique also the same. You need to dab and blend, dab and blend. Okay. Yeah. Oh, by the way, I want to inform you guys all product that I'm using in this video. You guys boleh tengok kat description below, okay? I think tak banyak kot berubah produknya dalam look 1 and look 2. Yeah, I think so. Okay, blend, blend, blend. Okay, number 2 step using number 4 in the palette. Okay, I tarik ke belakang sikit kali ni bagi nampak mata I bujur sikit. Tak nampak macam bulat sangat. Okay, I'm using foundation again to cut crease. I think this is a technique we call it cut crease. Untuk nampakkan mata you look bigger. If you guys ada eyelid yang sepet macam I, my eyelid tak besar lah, di kelangan tak besar. So you guys boleh cut crease tu besar lagi untuk nampak your eyes bigger. Nampaklah segar dan besar mata tu di pagi raya kan. Okay, I guna teknik tu ke belakang sikit. Okay, tutup mulut Saila. Tolong tutup mulut. Okay. Boys, if you are watch the video, jangan pelik lah kalau perempuan tengah buat teknik-teknik macam ni, mulut tenganga tu. Tolonglah jangan pelik. Sebab kita ni tengah fokus. Fokus. Lagi-lagi yang orang rabun macam I ni. Okay.
Ya, kita dah start dengan warna hijau kita. Okay, I'm using number 12 in the palette. Warna hijau paling pekat sekali lah dalam palette ni. Okay, I tunjuk tu. Ah, I pun dah tak pasti yang mana I tekan. Okay, that one. Yes, that one sebelah warna purple tu. Tu hijau paling pekat dalam palette ni. Okay. For me, untuk corner mata and hujung mata, I suka buat warna gelap and I suka highlight di tengah-tengah. Tau, nampak macam besar mata you. Nampak segar. Macam tu. Okay, dab and then blend. Dab and blend. Okay, kita nak nampak warna tu naik. Tapi if you guys ada eyeshadow primer, I think akan lagi nampak naik sebenarnya. Akan lagi cantik. Yeah, I'm moving the last step. Warna hijau tu. Hijau terang tu. Okay, I dab and I blend. I'm using the same technique sebenarnya daripada the first step until the end. Okay, what you guys think? Okay, I'm blend again. Blend again. Supaya tak nak nampak ada line lah sebenarnya. Sebab tu I blend. Nampak natural je. Kena rajin lah. Kena rajin. Okay, I blend kat bawah pula. Like what I said in the first look, if you guys ada video, sorry. If you guys ada brush yang lebih kecil, lebih mudah lah nak dapatkan bawah mata tu. Tapi I tak ada. So, I just guna the same brush. So, yang ni I guna warna hijau gelap tu kat corner mata. Kat hujung tu. Okay, I tarik panjang sikit untuk nampak mata tu tinggi sikit macam tu. Yeah. Yeah, we finish with the eye look. Okay. This is a look for green color. Okay, kita belum habis lagi. Belum habis lagi. Sabar, sabar, Sat. Bagi I perasan-perasan cantik kat situ. Okay. I moving to the next eye. Cik, next eye. Macam ada banyak eye pula. Okay, I tak ada eyeliner. So, I terjumpa my pencil eyeliner from Lakme. Tapi dia susah sangat nak glide on my skin. I suggest lah, you guys if ada eyeliner, liquid eyeliner is better lah using that. Yang ni I just line nipis je kat mata I. Okay, I'm using my favorite mascara from L'Oreal. Okay. Bersungguh lah nak nampakkan bulu mata tu. Sebenarnya nampak je bulu mata I dia panjang tapi dia jarang. I tak guna eyelash. Ramai juga tanya kenapa tak guna eyelash untuk I look macam ni. So dia akan nampak gempak lagi. Firstly, I malas. I malas sangat nak guna eyelash. And I dah buang semua eyelash I. So I tak ada stock pun eyelash. Maybe lawan fine day lah kot. Bila I dah banyak masa untuk buat semua ni, I beli eyelash lah. So buat atas bawah okey untuk nampak segar dan mata you besar. Okay, this is my favorite Alha Alpha punya blusher cushion. So, okay, I bagi tips. If you guys nak nampak blusher korang on je daripada pagi sampai petang, cik on je, akan ada je macam my skin is oily. So, kalau korang tengok daripada awal video ni, I tak setting, okay, muka I tak setting, maksudnya tak set guna powder lepas saya guna foundation tadi. Sebab I nak letak this cushion blusher and then baru nanti I setting with powder and then baru I letak powder blusher yang jenis powder lah. Sebab nanti bila kulit I berminyak the whole day if I guna makeup ni more than 4-5 hours, kalau powder tu dah hilang but
foundation ni, the blusher still ada. Oh, I love this blusher. You guys kena beli blusher ni. Yeah, I try warna merah. Actually, I try warna nude. Cuma macam tak kena pula untuk look ni. So, I dah lama tak guna warna merah. So, this is Elf punya lipstick. Love it so much. Tahan lama. And tak rasa berat, tak rasa melekit. What you guys think with the eye look? Yes. Okay, and then I letak highlight from Wet n Wild. Letak kat cheekbone je, okay? Jangan letak mengata-ngata sangat. Tapi ini gatal kan, kena letak hidung lah, kat mana lah. Ya. Yeah. Letaklah semua tempat. Tapi jangan follow lah kat I. I semua letak, semua tempat letak. Yes, we finish with the look. What you guys think with the look? I hope you guys sukalah look ni. Walaupun I tak, bukanlah professional. Tapi I hope I can help you guys yang nak cuba-cubalah. Okay, cubalah, cubalah. Yay. Okay guys, buat saya tengah buat video ni. Aku buat saya my braces warna hijau. So the best dengan my hidup. Okay, kebetulan ni this is kebetulan. So, apa pendapat korang? Thank you watch this video until end. And don't forget again. Don't forget to subscribe me. Comment down below any suggestion for the next video. Or you guys ada look-look yang korang nak I buat. I tak adalah pro. Panggil apa, dia bukan jenis yang macam macam gitu. Dia kalau orang yang jenis macam tak ada lemak kat sini, dia senang nak buat look. Dia akan nampak, dia akan nampak lagi macam boom macam tu. Tapi I ada lemak kat sini. So I, bila I buat I look, I feel macam betul-betul plan, betul-betul mata pula macam jenis kecil je tau, tak nampak sangat. So I kena make sure hijau tu atas sikit daripada my tempat mata tu, to make sure my eye look bigger. So I hope in this video nampaklah muka I ataupun mata I ni nampak bigger sikit daripada face to face. Memang mata I akan nampak boom, nampak besar. Tapi I tak tahu kamera capture tak look ni nampak mata I besar ke tak. Sebab memang I punya eyelid memang jenis kecil and I ada lemak kat sini. Yes. So that's why I bila I blend, I buat layer satu atas lagi, layer another layer, and baru I letak hijau ni. Okay. Kalau korang nampak in this video, korang focus in this video, korang akan nampak I buat layer, 3 layers actually. Okay. So I guna this palette. Okay. Lepas tu I guna this eyeliner. Macam I cakap tadi, I punya eyeliner, liquid eyeliner habis. And right now macam I punya skin atas mata ni sensitif sikit. So I tak tahu sebabkan eyeliner tu dah lama ke apa ke, tapi I terus buang. And I tak beli lagi eyeliner. So I jumpa this Lakmé Iconic Kajal. Kajal. I tak tahulah. I guna yang ni. Tapi kalau korang ada liquid eyeliner, it's more easier untuk korang korang buat wing memang cantik gila. So this yang barang yang I ada je lah untuk make this look successful. Okay. BB cushion, I'm using this Laneige BB cushion. This is BB cushion whitening, ada SPF 50. My number is number 31 brown. So I kena komen lebih about this Laneige, cause nanti tengok komen review I tentang Laneige ni. Okay, cari ada je kat my YouTube channel. I comment and review about this Laneige BB cushion whitening. Okay guys, that's all for today video. So hope you guys like it with this look. And walaupun kita dalam tempoh PKPB and bersyarat,
raya tu kena ada girls. So kita kena melawa-lawa sikit di pagi raya. So kita kena nampak boom di pagi raya. Walaupun kita raya dalam rumah kita je, so kita kena nampak raya. So this is the eye look, green colour. Okay, hope you guys like it. Jangan lupa blend banyak kali. Okay, so thank you watch the video until end. And don't forget to subscribe me, comment down below any suggestion for the next video. Okay, selamat berpuasa dan selamat Hari Raya.